Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysiaku, kita jaga kita. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Sekali lagi tuan-tuan dan puan-puan, politik Malaysia selalu bermula dengan disebut sebagai kabar angin. Semua bermula dengan kabar angin, kemudian dinafikan, kemudian kata tidaklah, semualah macam-macam. Tapi akhirnya tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, akhirnya yang dinafi-nafi itu betul-betul jadi kenyataan. Kali ini ada satu desas-desus berita kabar angin menyatakan kononnya PAS akan berpisah dengan Perikatan Nasional. Tuan Ibrahim walaupun begitu menafikan perkara desas-desus yang kononnya PAS nak putus dengan Perikatan Nasional. Pada hemat saya, perkara ini boleh berlaku dan tidak mustahil berlaku kerana sekarang ini Bersatu sudah banyak didakwa dan banyak kes. Jadi kalau tiba-tiba PAS keluar daripada Bersatu, daripada Perikatan Nasional, maafkan saya, keluar dari Perikatan Nasional, pada hemat saya ini satu perkara yang tidak mengejutkan dan boleh dikatakan sudah diramal. Timbalan Presiden PAS Tuan Ibrahim Tuan Man telah menolak kononnya kabar angin yang tersebar di kalangan orang-orang politik bahawa parti itu merancang untuk keluar daripada Perikatan Nasional. Ketika beliau ditemui di Parlimen pada hari ini, pemimpin PAS itu telah menafikan pernah mendengar perkara sedemikian. Kata beliau dalam kenyataan tersebut, tidak ada. Tak ada, tak ada. Tidak pernah timbul pun, kata ahli parlimen daripada Kubang Krian itu. Tidak jelas bagaimana kabar angin itu bermula dan Malaysia kini tidak dapat mengesahkan kesahihan kabar angin itu. Bagaimanapun, desas-desus itu bertiup kencang selepas pemimpin PAS dikatakan tidak hadir dalam AGM Bersatu pada hujung minggu yang lalu. Ditanya mengenai perkara ini pula, Tuan Ibrahim Tuan Man berkata ia cuma adalah soal pertembungan jadual sahaja. Katanya, kami pun dah maklum ada jemputan. Tetapi kebetulan pada ketika itu PAS kawasan sekarang tengah mesyuarat agung juga. Kebanyakan pemimpin PAS katanya dah maklum kepada pimpinan tertinggi Bersatu bahawa kebetulan mesyuarat pada hari yang sama. Sebahagian daripada kami pun merasmikan mesyuarat agung kawasan-kawasan. Saya sendiri semalam ke 5 kawasan, jelas Tuan Ibrahim dalam kenyataan itu. Perasmian mesyuarat agung tahunan keempat Sayap Pemuda Bersatu pada Sabtu yang lalu menyaksikan kehadiran beberapa pemimpin pemuda PAS serta pimpinan pemuda gerakan yang menjadi tuan rumah AGM di ibu pejabat parti mereka di Menara PGRM di Kuala Lumpur. Walau bagaimanapun, tiada tokoh terkemuka daripada PAS yang dilihat semasa perhimpunan badan induk Bersatu pada Ahad bersama gerakan dan ACPP sebagai rakan Perikatan Nasional. Marilah kita tunggu saja, jangan buat spekulasi kah, jangan buat keputusan kah, jangan sebarkan benda yang tak ada. Tapi kita nantikan bersama, adakah ini satu lagi bukti yang bahawa setiap kabar angin di Malaysia betul-betul terjadi. Semua kabar angin betul terjadi di Malaysia. Akhirnya terjadi, tapi ada juga kabar angin yang tidak jadi. Jadi kita nanti lihat betulkah, ataupun sekali lagi Tuan Ibrahim Tuan Man akan kantoi lagi, nafi punya nafi punya nafi, betul-betul terjadi. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, disahkan Sultan Johor telah murka. Tuan-tuan dan puan-puan, kita tahu bahawa Baginda Kebawah Duli Yang Maha Mulia Sultan Johor adalah seorang sultan yang amat menitik beratkan ketegasan.
apabila baginda memang tidak suka, baginda akan terus terang tidak suka. Dan terbaru ini Sultan Johor disahkan oleh Azalina Osman, yaitu menteri di Jabatan Perdana Menteri untuk undang-undang. Azalina berkata Sultan Johor murka kerana kerajaan telah menarik balik rayuan kes Pulau Batu Putih. Sultan Johor, Sultan Ibrahim Iskandar, cukup murka dengan tindakan kerajaan sebelum ini yang telah menarik balik rayuan berhubung kedaulatan Pulau Batu Putih. Menurut Menteri di Jabatan Perdana Menteri untuk Undang-Undang dan Reformasi Institusi, iaitu Azalina Osman Said. Azalina berkata, perkara itu dizahirkan oleh Sultan Ibrahim dalam satu pertemuan yang telah berlangsung sebelum ini, yang turut juga disertai oleh Menteri Luar iaitu Zamri Kadir dan Menteri Pertahanan Muhammad Hassan. Kata Azalina di dalam kenyataan itu, kerajaan telah pun melepaskan rayuan, hak rayuan kita. Apa yang berlaku tak sepatutnya berlaku, atas nasihat siapapun tak patut berlaku, kata Azalina. Kemudian Azalina juga turut berkata pada pertemuan di antara saya, Zamri dan Muhammad, tuanku cukup murka dalam isu Pulau Batu Putih, katanya dalam wawancara kepada media hari ini. Pada Mei 2018 yang lalu, Mahkamah Keadilan Antarabangsa atau ICJ telah mengumumkan bahawa Malaysia menarik diri secara rasmi daripada permohonan rayuan keputusan melibatkan kedaulatan Pulau Batu Putih kepada Singapura. Pada 14 Disember yang lepas, Perdana Menteri Dato Sri Anwar Ibrahim berkata, isu tuntutan Batu Putih perlu dikaji semula supaya rundingan segera dan lebih bermakna dapat diadakan dengan Singapura. Pada 8 Februari yang lalu pula, dia memaklumkan berkata, kertas putih mengenai kes Pulau Batu Putih akan dibentangkan di Parlimen. Mengulas lanjut, Azalina berkata, isu Pulau Batu Putih merupakan soal kedaulatan yang sepatutnya dirujuk kepada Kerajaan Johor. Katanya, malah jika dirujuk oleh Akta untuk Akta Laut, daratan beberapa kilometer di bawah laut itu milik kerajaan negeri. Namun dalam kes ini, kerajaan pusat pada ketika itu tidak merujuk kepada kerajaan negeri maupun Majlis Raja-Raja dan Yang di-Pertuan Agong. Katanya, ini bukan hilang tanah atau hilang rumah. Ini hilang kedaulatan. Sebagai orang Melayu dan anak Johor, saya marah dengan keputusan ini, katanya lagi. Katanya lagi, Sultan Ibrahim juga turut telah menitahkan kerajaan untuk mencari jalan bagi menyelesaikan isu berkenaan. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Saya menyokong apa yang telah dikatakan oleh Azalina ini. Dan saya juga menyokong kepeduli Yang Maha Mulia Sultan Johor di dalam isu ini. Sepatutnya ini tidak boleh berlaku. Dan sekarang ini kita berharap kerajaan yang ada dapat memertabatkan semula apa yang sudah berlaku ini. Kita jumpa lagi. Bye-bye.